Assalamualaikum, jumpa lagi minggu ni dalam Bajet-Bajet Podcast Tembang Lemas. Okey, saya pengetara anda Zaidi. Okey. So, masih lagi dengan rakan-rakan saya yang minggu lepas. Okey, tapi cuma kita nak perkenalkan balik lagi lah kan. Okey, mungkin ada yang tak kenal lagi. So, kita siapa mulakan ibu? Alright, nama saya Haris, saya dari Kelantan. Daripada Kelantan. Okey, saya lupa tadi cakap daripada Sarawak. Okey. Dan saya Zian. Daripada semalam lagi. Daripada semalam. Daripada minggu lepas. Okey. Pegang ini. Faris. Saya Faris. Faris. Saya pula Usin daripada Selangor. Okey, Ziad tadi daripada Sabah. Lepas tu Faris juga daripada Selangor. Okey, minggu lepas kita dah bincang pasal game, okey? Ini mengganggu keharmonian rumah tangga. Game ni. Tapi minggu ni kita nak bincang juga pasal rumah tangga juga. Topik hangat juga. Minggu ni dia lebih kepada lain sikitlah topik dia, okey. So topik dia, okey. Even sudah berumah tangga, okey. Ibu mertua ke, ibu kita ke, keluarga ipai duai kita masih lagi masuk campur dalam urusan rumah tangga dan dalam membuat keputusan apa yang kita perlu buat. So korang ni bahagian lelaki lah. So kita tak ada perempuan, so kita kena cakap bahagian lelaki lah. Okey, kita nak minta pendapat dulu daripada Husin lah. Minggu lepas daripada sebelah sini, minggu ni kita buat daripada sebelah sini pula. Patah tukar tempat duduk. Kalau tahu dia tukar tempat duduk ya. Okey. Macam mana tu Husin? Kalau dari segi macam masuk masuk campur lah untuk urusan rumah tangga kita, sebenarnya kalau mereka nak masuk campur dari segi buat keputusan, mungkin tak lah. Tapi dari segi bagi pendapat ataupun nasihat, mungkin kita boleh ambil lah. Sebabnya apa-apa keputusan memang daripada kita juga, sebab kita yang menentukan apa yang dan kita yang akan hidup dengan benda tu kan. Betul. So apa yang terjadi in the future lah. So mungkin mereka nak bagi pendapat, tak ada masalah, kita boleh dengar dan hadap. Tapi kalau macam itu kita tak suka apa yang mereka punya pendapat, kita dengar je lah, tak payah nak lawan ke, nak bangkang ke apa kan. Sebab at the end of the day, bila kita dah buat keputusan tu, benda tu kita yang akan kena lah, yang akan lalui lah. Kita yang akan lalui. Sebab kalau kita sebab kalau contohnya kita bulat-bulat ikut orang, nanti bila kita dah kena, nanti kita akan salahkan orang. Sebab kita cakap ni apa, mak lah yang suruh bayi kan dia bini ni. Betul lah. Jadi satu gaduh pula kan. Pergaduhan. So kalau keputusan kita buat, so kita take ownership lah. Okay, ni saya yang buat dan jadi masalah, so saya akan responsible untuk menghadapi masalah. Betul, betul mamen. Rambutnya waktu kena ada. So bila kita buat keputusan, kita kena tahulah pro and costnya. So kita tahu apa kelebihan dan keburukan tu sendiri. Dah kena tanggung lah. Kena tanggung lah. Jangan nak blame orang lain lah, tu je. So Ziad macam mana pula Ziad? Ziad macam mana? Lebih kurang macam apa yang Husin cakap. Tapi mesti ada. Mesti ada pendapat Ziad lah, tambahan Ziad, tambahan lah. Kalau contoh isu pasal mak mentua masuk campur apa semua, tengok daripada keadaan ataupun apa benda yang dia nak cuba apa. Isu dia selagi benda tu tak melanggar apa yang cakap undang-undang agama lah kan. Kalau dah melanggar undang-undang agama, itu lain lah. Contoh, tapi kalau hal-hal macam melibatkan apa hari isu yang kes-kes berat ni, rasanya elok kalau antara suami isteri je lah yang sama. Contoh yang maksud saya nak sampaikan tadi, contoh macam mak kita tegur bini terlalu seksi pakai skirt atas ni. So benda tu bukan boleh main-main, betul tak? Kalau mak kita tegur benda tu, rasanya patut kot, betul tak? Sepatutnya kan. Kita pun ada batas lah. Okey, macam Faris sendiri sudah berumah tangga. Dan of course Faris pernah, mesti, bukan cakap Faris, setiap kita mesti akan ada pengalaman sebab kita hidup dengan manusia. Betul. Manusia mempunyai pandangan masing-masing dan mempunyai kita daripada rumahnya berbeza. So macam mana Faris handle benda ni? Macam saya sebenarnya, apa saya cakap ni, saya bukan cakap saya ni bagus sangat ke apa, tapi saya rasa... Tapi tak menuju kepada siapa-siapa, tak mention kepada siapa-siapa lah. Tapi saya rasa sebagai seorang manusia, seorang... ketua keluarga, orang Islam,
Pertama, kita kena tengok semuanya berlandaskan daripada hukum hakam Islam lah. Hukum hakam Islam tu sendiri, bila kita dah follow guideline tu, lepas tu barulah kita ambil input-input lain. Yang penting input tu kena selaras dengan guideline Islam lah. Jadi contoh, kalau mak mertua ke apa-apa ke dia masuk campur dalam kita punya hal, rumah tangga punya hal, kita kena terima juga input dia tu. Kita kena dengar, kita kena dengar, tapi tengok kalau dia tak bercanggah dengan Islam, kita dengar je lah. Kita dengar, dan bila kita nak buat keputusan tu, kita kena explain dekat dia kenapa kita buat keputusan macam tu, supaya dia tak terasa hati. Sebab orang tua ni dia sensitif, dia sangat sensitif. Lagi-lagi yang dah umur 60 ke atas tu semua, dia sangat sensitif. Bila anak dia sendiri yang dia lahirkan tak dengar cakap dia, dia akan rasa macam, eh kenapa anak aku ni tak dengar, lagi pentingkan isteri. Jadi sebab itulah sebagai suami kita kena pandai handle, kita kena cakap dengan mak kita ataupun mak mertua kenapa kita kena buat keputusan macam ni, dan barulah benda tu dia akan faham kenapa, oh rupanya dia buat macam ni sebab macam ni. Sebab at the end of the day, kita yang we are the one who have to face the consequences in every action that we take, kan? So dan lalui benda English kata dia tu, itu adalah bahasa Sepanyol. Jadi itulah dia, maksud Faris tu, kita kena lalu, kita yang akan lalui benda tu nanti, kan? Betul tak? I feel you, man. Yeah. Itulah. Okay, Haris, apa pendapat Aris pula? Aris mesti ada pendapat Aris pula. Okay, pada pendapat saya lah, macam kalau nak melibatkan keluarga tu, better kalau boleh kurangkan, kurangkan lah. Sebab once dia orang dah tahu macam gaduh ke, salah silap ke apa-apa, dia akan terus label. And then bila dia orang dah terus label, dia orang terus label, and then oh, mama ni macam ni, ni. So yang tu yang macam, yelah, people tend to judge, kan? Betul. Kita lebih suka nak judge. So, kan? Bila bagi orang tua orang macam tu, terus judge lah. So kalau boleh, keep it private. Tak sedap lah nanti ada macam gathering dengan family, family tak berapa suka dengan dia macam tu, tak sedap lah, kan? Kita tahu bila kita ada gathering, cara dia orang pandang kita, kita boleh tahu. Kita dah tahu dah. Kita boleh tahu. So yang tu macam shit lah. And then so kalau boleh macam, kalau nak tanya pendapat ke apa ke, kita tahu apa yang kita, decision kita tu baik ke buruk. So itu tak apa, Haris, kalau tanya pendapat. Ini masalahnya, kita tak tanya pendapat, tapi dia orang macam masuk campur dalam dia orang. Okey, dia orang tak tahu apa sebenarnya kita punya masalah. Oh. Itu yang isu dia sekarang ni. Adakah masalah korang kekurangan sumber kewangan ke, kemampuan macam mana ke, tak mampu nak buat ke, tapi dia orang macam menilai macam nak kita ikut apa yang dia orang cakap. Itu yang jadi isu dia kat sini. Kadang-kadang kita tak bagi tahu kemampuan kita macam mana, kewangan apa semua. Biasanya orang kan dah ada pensi dia sendiri, tak bagi tahu apa seluruh gaji dia, apa bagai. Tak semua benda kita nak bagi tahu kat orang, kan? Even keluarga pun. So kalau macam tu, better the best solution is sincere. Macam jujur. Jujur. Dan kalau yang kita benda yang kita tak mampu, benda tak nak hadap, kita bagi tahu. Betul. So macam itulah. And then macam family, walaupun dia ambil tahu ke apa ke, dia orang macam ambil berat. So kalau dia orang tahu kenapa, and then reason tu kukuh valid bagi dia orang, and then dia orang boleh accept lah. Okay, Hussein. Okay, contoh masalah macam ni, kita selalu dengar. Engkau cakap macam ni. Jangan masuk campur, aku dah besar, aku dah dewasa, aku tahu nak buat apa. Aku dah berkeluarga. Tak perlu kau nak masuk campur. Tapi lalas keluarga cakap balik, oh bila susah nanti kau cari aku. Macam mana tu? Bila susah nanti kau cari aku. Reality tau benda ni. Macam mana? Nah, sebab tu, walaupun kalau family kita nak bagi pendapat ke apa, first thing first, kita jangan bangkang ataupun kita keluarkan perkataan yang akan mereka rasa offended lah. Sebab memang betul juga, nanti kalau kita susah apa, kita check family. Mungkin second kita akan cari kawan lah, tapi mostly kita akan check family dulu, sebab kita dah dengan diorang daripada sejak lahir lagi, kan. Dalam lagi kita kot. So benda pertama yang kita kena buat, first, jangan buat diorang rasa kita nak putuskan silaturahim. Biarlah diorang nak cakap, apa susu meja macam ni. Nanti kita kena reply balik dengan cara yang baik lah. Okay. Ya kot, mungkin tak cetek nanti bila ni. Okay. Pandai lah kita buat ayat. So, dah pandai lah. Lari-lari sikit lah, kan. So, kita kena buat diorang rasa, okay. Usia ni, bukan ni. Maksudnya, kita ni dengan family baik je. Walaupun kita pendapat lain, kan. So, in the beginning, kita jangan buat diorang rasa, kau bila susah baru nak cakap aku. Jangan in the beginning. Kita macam respect
pendapat dia orang, tapi at the same time kita respect pendapat kita sendiri. So macam itulah. So kita cegahlah daripada benda yang macam yang family kita rasa kau cari bila susah, bila nak ni tak nak ni. Okey, Zainab tanya Faris pula. Okey. Macam mana okey Faris membahagikan okey ibu tu ibu kita. Okey? Of course kita anak lelaki kena utamakan ibu kita. Tapi kita jangan lupa, kita dah kahwin dengan isteri kita, so ibu mertua kita tu ibu kita juga. So macam mana kita nak membahagikan benda tu? Okey, ada masalahnya. Okey, abang, kalau mak abang, abang macam-macam je abang bagi. Kalau mak saya, kesian kat mak saya tak dapat apa-apa. Macam mana tu? Kalau Faris sendiri lalui, macam mana? Saya rasa lah, kalau bagi saya lah kan, kalau saya lalui benda tu, saya rasa kena balance lah. Kena balance, jangan terlalu nampak macam, sebab bila kita dah kahwin ni, kita kahwin dengan keluarga. Ada dua mak. Kan? Kita seolah-olah dua mak. Macam mak kandung kita dengan mak mertua tu, mak mertua tu adalah mak kandung kita juga sebenarnya. Kita kena balance lah. Jangan kita terlalu nampak yang kita lebihkan satu pihak saja. Jadi kalau contoh kita bagi yang ini bunga, kita kena bagi lagi satu bunga lah. Janganlah kita bagi yang ini bunga, yang ini kita bagi apa pasu saja, tak boleh lah macam tu. Jadi kena balance. Jadi saya rasa. Tapi bukan pasu lebih mahal daripada bunga. Saya ingat kena RM2 pasu lah. Tapi itulah saya rasa yang penting kena balance supaya salah seorang tak terasa hati lah. So maksud Faris tu kalau mak dapat emas, mak mentua pun dapat emas juga. Duduk dan nilai yang sama. Nilai. Tapi kena ikutlah kemampuan kita. Janganlah yang ni kita bagi emas, yang ni pun kita nak bagi emas. Kita akan rasa macam dahlah kita nak kena balance kan, kena beli dua pula. Ini bagi mask, ini bagi maskara aje. Ini maskara aje. Macam itulah. So kalau kita macam tak ada nak afford mask untuk dua, so kita bagi. Lebih baik tak payah bagi dua-dua. Tak payah bagi dua-dua tu saya setuju. Tak payah bagi dua-dua. Okey Ziad, macam mana kalau Ziad macam hadapi kan contoh mak datang kat rumah. So isteri masak, takkan suruh mak masak pula kan? Mak dah penat daripada kecil kita masak untuk kita. Lepas tu nak bagi mak masak, dah datang rumah kita. So lepas tu mak bisik dekat Ziad, dia cakap, Ziad, isteri tak berapa lah masak. Macam mana tu? Macam mana nak sampaikan? Ini satu cabaran tau. Sebab kita kena jaga perasaan tau, susah. Macam mana tu? Benda ni nampak macam, okay, kita buat cerita. Tapi benda tu wujud sebenarnya. Macam mana tu? Cara kita nak bagi tahu isteri kita tu. Nak bagi tahu tu cabaran tau, bukan senang tau. Betul. Kalau contohlah pula mak kita cakap benda macam contoh isteri masak tak sedap apa semua. Untuk hari tu kita boleh cakap dengan mak kita order Grab Car. Grab Car mana bawa makan. Foodpanda. Tapi keesokan ni kalau sekiranya mak kita datang lagi, insyaAllah kita dalam sebelum esok dia tu kita improve kita punya wah supaya dia masak lebih sedap. Ada preparation lah. Dekat situ. Betul, masak ni kita subjektif sebenarnya kan. Susah nak cakap. Sebab isteri kita ni kadang dia punya hati tu terlalu lembut sangat, terus soft sangat. Bila kita cakap benda melibatkan hal-hal kelemahan dia tu, dia akan trigger. Cepat trigger. Especially bila itu daripada mak kita, betul tak? Dia macam dia mesti fikir, terus dia fikir mak kita tak suka dia. Betul. Jangan disebabkan betul. Mak kita tegur macam tu, kita tak dapat makan seminggu. Kita macam itulah. Tapi sekarang senang ada Foodpanda, ada GrabFood. Bila mak kita tegur macam tu, kita sampai kat wife kita, benda yang baik je. Lepas tu mak kita cakap macam, oh masakan ni tak sedap. Kalau wife kita tanya, masakan tadi yang saya masak tu sedap tak? Oi, mak tadi kata sedap. Yalah, kena menipu dia juga kadang-kadang kan. Jaga hati kan. Cuma sunat. Walaupun tak sedap lah. Menipu untuk jaga hati. Tapi jangan tipu wife cakap keluar, nak pergi kedai mamak. Sebab kita cuba pujuk dia supaya dia improve dari segi masakan. Sebab mesti orang sekarang pun bukan perempuan dia wajib masak. Betul, lelaki pun kena pandai masak juga. Sebab perempuan pun dah ada kerja kan? Dah ada kerja masing-masing. Apa kata perempuan tak bekerja, lelaki pula yang masak. Sekarang lah dulu. Tengok yang channel kan? Macam mana dia punya pergi, jauh ke tak? Jauh ke tak? Lelaki pun dah pandai masak. Sebab sekarang ni, kalau nak compare lelaki dengan perempuan masa tu pandai masak, kita dah tak boleh nak ni. Okay, Zainab tanya Haris lah. Okay,
sekarang ni Haris tak kahwin lagi tapi akan bakal lah berumah tangga contoh kan. Okay. So perlukah Haris cari wanita yang mak Haris nak? Tapi sedangkan Haris nak kahwin dengan perempuan tu. Tapi kita kadang-kadang kita suka dekat perempuan tu, kita tahu apa kelebihan perempuan tu, tapi mak kita tak berkenan. Ada je di mata dia yang tak sesuai, tetapi kita nak hidup dengan dia bukan mak kita nak hidup, tapi kita sebagai anak lelaki kadang-kadang benda tu bila tak direstui dia akan dia akan jadi satu masalah nanti, tak direstui. So macam mana Haris menghadapi benda ni? Contoh nanti akan hadapilah. Okay, so bagi akulah benda yang aku dah lalui kan. So dia macam more kepada Dia lalui lah. Okay, so macam mana? Alright. So, jadi pasal kat diri kita sendiri. Macam apa yang Musa cakap, keputusan tu tetap di tangan kita. Like, kita tahu apa yang pro and cons dia. So, berkaitan dengan family tu, dia macam more kepada tak penting sangat. Apa yang penting ialah apa yang kita rasa, hati dan perasaan kita. So kalau kita macam betul-betul sayang dia, cinta dia, kita boleh go on the, go dengan dia. And then dia pun macam tunjuk improvement, selari dengan apa yang so, kita nak. So maksudnya awak explain dekat dia pasal apa yang mak awak nak? Oh, yang tu tak. Yang tu kita tak boleh nak explain. Sebab kalau kita explain dekat dia, dia akan bagi tahu dia, dia jadi orang lain lah kan? Yang tu satu dia akan fake. Fake kan? Ah, dia akan fake. And then yang kedua, dia akan ada satu label dekat keluarga kita yang mana yang keluarga belah saya, dia tak tak terima dia seadanya. Maksudnya tak betul. So sebab itulah saya tak akan bagi tahu macam tu. So betul juga. And then saya tak macam sugar coat lah, macam bagi tahu mak saya, mak family saya suka dia ke apa, tak lah. Macam tak bagi tahu terus. Betul macam itulah. And then bagi tahu yang benda-benda yang benda yang baik lah, yang family saya puji dia ke apa. Benda hukum kan, benda hukum dia. Sebab kadang-kadang berlaku juga lepas dah ada mula-mula masa kahwin tu mak mertua tak suka, tapi bila dah ada mak kita lah contohnya tak suka dengan wife kita, tapi lepas kita dah ada anak dia mula menerima lah, dan wife pun mula lah ambil hati mak kan. Saya family ni dia macam kena ambil masa untuk dia orang terima juga. And then isteri pun kena memainkan peranan juga. Macam kena berubah jadi lagi better. Betul. And then daripada tak pandai masak, belajar masak sesama. Benda boleh belajar pun. Semua benda kena ambil masa sebenarnya. Tak boleh secara tersingkat. Lepas tu, macam kita antara jambatan daripada keluarga kita dan juga isteri kita dan family dia. So macam kita kena memainkan peranan juga, bukannya family kita dan juga dia. So macam sebagai contoh kita, like macam kena ada sabar. Kena ada sabar. Sabar tu macam baru iman. Semua iman. Okey, nanti kita sambung lagi lepas ni, okey. Kita pecah masa, okey. Tapi tak apa, kita tengok dulu produk minggu ni, okey. Apa produk minggu ni? Kau baca apa ni? Aku baca skin glow. Tahu produk skin glow ni apa ni? Produk apa eh? Produk ni daripada Retail Bedai ni, kalau kau minum akan flawless lah. Lepas tu kau tengok Retail Bedai ni, dia flawless macam pada minum produk ni lah. Itulah aku tengok kulit kau flawless macam Retail Bedai ni. Lepas ni kau pun ambil juga, nanti kau flawless macam Retail Bedai ni. Nampak hebat. Boleh lah try ambil, aku bagi. Lelaki boleh minum? Boleh. Lepas ni aku nak try lah. Okay, jumpa Shah IG HQ, skinglow_HQ. Lepas ni bolehlah flawless macam Retail Bedai ni. Okay, kita kembali lagi comeback Bajet-Bajet Podcast Sembang Lebat. Lebat gila. Okay. Okay, kita nak conclude sekarang ni. Okay, kita nak conclude persoalan hari ni. Masalah capu tangan lah. Capu tangan daripada belah pihak lelaki dan perempuan. Tapi sekarang ni saya nak bahagikan kepada dua. Okay, saya nak tanya Ziad dengan Faris dululah. Okay, yeah. Macam mana kita nak kautim masalah macam ni? Bila keluarga selalu masuk campur dalam hal keluarga kita, sedangkan kita dah ada rumah tangga kita sendiri, macam mana tu? Okay, bagi saya lah, bagi saya bila keluarga masuk campur dalam apa-apa hal, kita kena ada sifat terima. Kita kena terima orang lain punya input. Sebab orang, the worst scumbag is the one yang block others punya input. Jadi kita jangan jadi orang macam tu. Kita block orang lain punya input. Sebab bila kita block orang lain punya input, orang tu dia akan ada rasa offended, dia rasa nak marah, dia rasa eh kenapa kau tak ikut cakap aku. Lagi-lagi ibu, ibu yang melahirkan kita, dia akan ada persoalan, kenapa anak aku ni lebihkan isteri. Jadi kita kena ikut, kita kena dengar juga apa dia cakap. Dalam masa yang sama, bila kita dah buat conclusion, nak bagi kita punya keputusan, sebab bila kita nak bagi keputusan tu, kita kena ingat
setiap apa input orang, kita boleh ambil macam-macam punya input. Penceramah punya input semua kita boleh ambil. Sebab ada pepatah Inggeris tu lah. Pepatah Inggeris tu two head is better than one. Tapi too much cooks will spoil the soup. Terlalu banyak pendapat akan merosakkan keputusan tu. Jadi bagi saya bagi saya memang kena terima apa-apa input. Yang penting kita kena komunikasi dengan keluarga. Kenapa kita keluarkan output yang macam tu? Kenapa kita buat keputusan macam tu? Supaya diorang faham. Betul betul. Reasoning tu kena valid lah. And then kalau reasoning kita valid, mestilah keluarga kita akan faham. Dia orang akan faham lah kan. Explain lah paling senang. Betul. Sebab explain. Kenapa, mengapa. Ziad, macam mana Ziad? Conclude. Conclusion dia macam seperti yang apa Faris cakap tadi lah. Serius kan aku kan. Jangan serius sangat. Benda-benda conclusion ni yang aku ni serius tu. Kalau tak serius tak boleh. Tapi walau bagaimana pun benda-benda contoh kalau melibatkan isu mak mentua ke apa semua campur tangan pasal isu hal keluarga kita, make sure sebagai seorang ketua keluarga dia kena pandai ambil mana yang positif mana yang negatif. Betul. Kena buang negatif kan. Positif kita ambil lah. Positif tu kita ambil. And then at the end bak kata English jugalah. Sebenarnya tak ada word. Tapi handah lah. Tapi at the end tu je lah English. Keputusan terletak di tangan kita juga. Sebab so, kita yang hadapi betul kan. Tak kira lah mak betul kita ke mak kita sendiri yang campur tangan ataupun cakap itu ini apa semua. Kita sebagai ketua tu kita kena ambil mana yang lebih related dengan apa hal tuju kita. Kita yang tengah cerita A sampai Z ni kan. Sebab between kita sebenarnya nak kenal isteri ke atau nak kenal mak mertua ke apa semua, ambil masa. Betul. Tak boleh nak menilai seorang tu dengan apa dengan cepat. Gila, kadang-kadang kita 20 tahun pun kita masih tak kenal lagi isteri kita macam mana. Betul tak? Depends dengan kita punya previous relationship lah. Relationship tu macam kita betul-betul jujur ke tak. Sebab ada yang macam selepas dah kahwin jadi lain. Ada juga. Betul juga ya. So, aku pun kena sabarlah. Walaupun kita ni jenis yang jenis apa? Tak saran barang ke apa. Betul. Memang itu tunggak dia sabar ya. Sabar lepas tu jangan ada limit. Once kita letak limit, aku boleh sabar setakat ni je. Itu tapi apa pun letak keputusan tu letak di tangan suami. Betul. Okey. Itu macam mana pula yang belum berkahwin, okey? Kita selalu dengar masalah dia sebelum nak kahwin tu dah rancang nak kahwin tapi boleh jadi hubungan tu retak. Sebab kenapa? Pihak isteri, keluarga isteri nak macam ni. Pihak belah lelaki nak macam ni. So benda tu jadi macam konflik tau. So okay, jadi macam pening kepala. Kadang-kadang melibatkan isu keuangan. Kadang-kadang melibatkan isu macam tak kesesuaian. Macam mana tu? Dan penerimaan satu lagi. Even kadang-kadang nak pelamin macam ni. Belah perempuan nak pelamin macam ni pula. Jadi satu isu. Even benda kecil sebenarnya. Macam mana tu? Kalau Hussein, macam mana? Ini sebelum kahwin kan ni? Sebelum kahwin. Tapi kita tak minta lah benda tu happen kat kita. Tapi contoh berlaku, macam mana? Betul lah. Sebab tu kita dengan bakal pasangan berdiri 12 minit. Sebab tu kita dengan bakal pasangan kita, kita kena kenal. Kenal dengan lebih mendalam lah. Dan yang penting kena jujur lah. Dengan jujur. Setiap hubungan memang kena jujur. Sebab kadang-kadang mungkin disebabkan kita nak jaga hati dia, kita tak bagi tahu apa isi hati kita. So kalau contohnya kita tak suka macam tu, kita kena cakap siang-siang lah yang kita tak suka benda macam tu. So terpulang pada dia lah. Apa dia nak terima ke tak nak terima. Before marriage tu lah. Dia pun sama jugalah. Dia kalau dia tak suka kita buat benda ni ke ataupun benda tu, dia kena bagi tahu dan kita pun kena terimalah. Sebab tu bab kata pepatah Melayu. Melayu lah. Melayu tak akhir. Tak ada pun pepatah. Kita kena terima dia seadanya ni lah. Sebab tu better kita tahu dia sebelum kita tahu dia selepas kahwin. Sebab kalau sebelum kahwin mungkin secara elok kita boleh putus lah. Tapi mungkin benda tu kita tak nak. Tapi benda serasi ataupun apa orang panggil chemistry kita tak boleh nak paksa. So kita tak boleh nak paksa dia jadi benda yang dia tak boleh buat ataupun yang dia tak nak.
So benda tu kita kena buat awal-awal lah. Sebab kalau kita baru, kita dah tahu dia macam tu, berarti, tapi kita paksa diri kita kahwin juga, mungkin sebab sayang ke apa ke. Tapi bila kita dah hadap benda tu banyak-banyak kali dan tak tahan, nanti at the end of the day, kalau cerai, masalah lagi teruk lah. Apa deep tu Hussein? Tu apa yang aku rasa Hussein? Cara nak melentur dia tu memang ada kan. Kita boleh bentuk dia, tapi secara lembut lah. Tapi itulah, itu semua benda masa lah. Tapi biasanya lelaki dia okey berkaitan dengan kejujuran ni. Tak faham lah. Tapi kalau perempuan tu dia macam makan hati sikit. Dia macam takkan jujur dengan kau. Tak, mungkin dia macam, cara dia penyampaian dia tak cakap direct macam kita. Mungkin dia nak kita faham. Dia banyak apa dia macam susah tau. Dia ada belok. Haris kejap. Tadi dia cakap benda tu kan. Keserasian kita dengan bakal pasangan kita. Betul. Tapi macam mana kita serasi? Bukan kita. Maksudnya Haris dengan pasangan Haris serasi. Tetapi keluarga tak serasi. Macam mana? Maksud tak serasi itu bukan diorang gaduh, tak. Diorang mempunyai pendapat diorang terhadap apa yang kita nak rancang. Kita orang nak tema warna hijau. Apa pilih warna hijau? Contoh lepas tu okay, kita plan nak buat macam ni. Catering, ambil catering ni. Tapi apa ambil catering ni? Tak famous, tak kenal, nanti tak sedap makanan. Macam mana tu? Sedangkan kita, macam contoh, kita ada bajet kita. Macam tu, macam mana? Alright, kalau macam tu, saya rasa dia kena main dengan psikologi lah. And then sebab kita dah antara kita punya family dan juga dengan kita punya isteri dan juga family dia. So macam kalau jenis yang tak serasi, tapi kita dengan kita punya partner kita serasi betul, ngam betul, so memang things akan boleh work it out. Contoh kita buat psikologi yang mana yang kita bagi tahu dekat family kita yang sebenarnya yang warna kuning tu bakal isteri kita nak. Tapi kita cakap, oh kita punya nak sekali warna tu. So bila kita bagi kita nak sekali, and then family kita akan boleh terima. So macam psycho lah. So maksudnya, dia tak boleh nak cakap apa lah. Sebab itu apa yang kita nak. And then dekat belah isteri juga, walau yang bila isteri kita tak suka ke apa ke, macam kita boleh amend lah. And then kita boleh bagi tahu dekat family kita. Tapi kalau benda yang family kita tak suka, kata dengan isteri kita tak boleh bagi tahu lah. So kita sama lah maksudnya kat situ kan. Kita tak boleh bagi tahu yang family kita tak suka dia. Kalau tak, dia akan ada satu label yang mana yang family kita tak terima pun dia sebenarnya. And then walaupun lepas kita dah kahwin, luka tu akan still ada. So yang tu yang macam luka. Okay, thank you semua geng. Okay, kawan-kawan, rakan-rakan semua, sahabat-sahabat. Okay, thank you atas pendapat anda semua. Okay, sama-sama. Kita nak share sebenarnya. Kita cuma nak share saja. Okay. Discussion. Open discussion. Okay. Tapi yang penting sembang ni hashtag lebat. Saya kena ulang balik. Okay, bajet-bajet podcast. Sembang lebat. Okay, sebelum tu kita dengar apa lagu selepas ini. Hadapi sekarang.